Makeup Raya tema warna pink. I nak look doll-doll lah hari ni. Kalau kening doll, dia kena tegak daripada depan. Macam ni. Saya conceal sekali. Ini kita conceal. Boom. Dah set lah kening kita. Hari ni special kita tak pakai foundation. Kita letak dulu argan oil daripada Haus. Low. Oh my god. Ni mesti semua orang tahu kan? Haus compact powder ni macam foundation. Apa I tak tahu nak beli kod apa I beli semua. Jom kita tengok. Ramai kata dia boleh tutup segala celah tanpa pakai foundation. Ni my other flaws kita tutup. OMG my eye bag hilang. OMG coverage dia. Lagi sekali my eye bag. Oh my god, I love it. I make best soft pink. Macam ni. And I make hot pink. Letak hujung macam ni dan ke depan. Macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. And then blend tau. Jangan biar bercampur. Bawah. Ambil maroon pekat macam tu. Letak hujung. Letak hujung ke tengah. Macam ni. Beranikan diri, okay? Pakai concealer. And then korang just buat macam ni. Bulat je. Sampai dia jadi macam ni. Ambil kain putih macam ni. Letak atas dia sampai dia kering. Eyeliner gum supaya senang. Eyeliner putih. And eyeliner glitter. Tema macam-macam macam ni. Nak pakai lashes Ming Doll. Terus lekat sebab dia guna eyeliner glue tadi. Nampak efek mata besar kan? A blusher. Also your nose. For contour, I'm gonna use this thing called Medium Sand. Highlighter. And I guna lip tint je hari ni. This one called Viola. Natural macam tu. Macam bibir sendiri. Enggak kan? This one called Micro. Letak kat dalam. And then a lip gloss. And tukar baju Raya. And we're done.